Assalamualaikum, selamat datang di channel seputar info dari Ahan. Jadi pada video kali ini saya akan menceritakan bangunan Villa Nabila, bangunan yang paling berhantu, bangunan yang paling terkenal di negara Malaysia. Kalau mau tahu gimana ceritanya silahkan tonton video ini sampai habis. Tapi sebelum menonton pastikan kalian sudah subscribe, like, komen, dan bagikan video ini kepada teman-teman kalian. Kalau sudah ayo kita ke videonya. Villa Nabila namanya, sebuah banglo yang dibina sejak 40 tahun lalu terletak di atas bukit, di Jalan Ismail Sultan, Johor Bahru. Johor memiliki cerita mistiknya tersendiri. Apabila bercerita tentang Mahligai Usang itu, pastinya terlintas di pikiran kejadian yang menggemparkan 7 tahun lalu, apabila seorang remaja dilaporkan hilang setelah menceroboh kawasan larangan tersebut. Heboh menjadi bualan di media sosial tentang kejadian misteri, berbagai teori mistik yang dikeluarkan, malah ada yang mengatakan bahwa remaja lelaki berkenaan disorot di alam lain. Bagaimanapun, segala tanggapan itu jauh meleset setelah pelajar sekolah berusia 16 tahun itu ditemui di rumah rakannya di flat Taman Desa Mutiara, kira-kira 15 km dari banglo yang dikatakan berhantu itu. Ramai yang berang apabila misteri itu terungkap 3 hari selepas kejadian itu, karena berasakan diri tertipu kisah tular itu. Tak kurang juga yang berasa kecewa karena mengangkat reputasi villa terbiar itu sebagai lokasi berhantu yang pernah dinamakan antara lokasi menyeramkan di Malaysia. Mengimbau kembali sejarah mistik di Villa Nabila, terdapat berbagai versi diperkatakan masyarakat setempat tentang hingga bangunan usang berusia hampir 4 dekad itu mempunyai reputasi tersebut hingga menarik minat pengkaji aktiviti paranormal. Antara versi yang cukup populer adalah villa itu mendapat nama sempena kelahiran anak perempuan keluarga kaya yang juga pemilik Mahligai tersebut yang bernama Nabila. Dikabarkan berlaku kisah tragis di kediaman mewah itu, apabila mereka dirompak dan semua penghuni rumah tersebut dibunuh jenayah. Nabila dikatakan dirogol terlebih dahulu sebelum dibunuh dan mayatnya disimen dalam dinding rumah. Bagi versi lain pula, diceritakan bahwa bapak Nabila mengamuk dan menembak semua penghuni sebelum membunuh dirinya sendiri. Satu lagi versi mengatakan ibu tiri Nabila berdendam anak gadis bernama Nabila mewarisi harta peninggalan bapaknya. Ekoran itu, ibu tiri terbabit bertindak membunuh Nabila dan menanam mayatnya di dinding sebelum melarikan diri bersama harta itu. Oleh karena tidak ada sumber yang boleh mengesahkan perkara itu, maka pelbagai cerita ditokok tambah dan dicanang kepada umum disebarkan membabitkan kediaman usang itu. Panorama menjejaki remaja yang dilaporkan hilang di villa berhantu itu, Muhammad Izzat Izzuddin Husin, yang kini berusia 23 tahun bagi mendapatkan pengalamannya pada hari-hari terakhir berada tempat tersebut sebelum dikunci dan tidak lagi boleh dikunjungi kini. Muhammad Izzat atau lebih mesra disapa Ijat membongkarkan segala yang berlaku di kediaman terbiar seakan peristiwa itu masih segar di benak pikirannya. Ketika jam menunjukkan pukul 12.30 tengah malam, dia bersama 27 rakan serta seorang remaja yang baru saja dikenali berjalan kaki dari pusat bandar menuju ke Villa Nabila. Walaupun terpaksa meredah semak samun dan jalan berliku dalam keadaan gelap, hanya dipandu cahaya lampu telepon bimbit. Biarpun mengetahui pelbagai kisah misteri dan mistik di tempat tersebut, ia tidak menghalang sekumpulan anak muda itu menceroboh tempat tersebut. Kehadiran mereka dalam jumlah terlalu ramai menyebabkan keadaan sukar dikawal, keseronokan menguasai diri dan bertindak di luar kebiasaan. Ijat memberitahu, seorang kenalannya terjumpa sebuah peti di bawah tangga. Ujarnya, karena rasa ingin tahu dia mengambil peti kayu yang tidak diketahui pemiliknya itu. Katanya, setelah puas meneroka banglo terbiar itu hampir di setiap sudutnya, mereka memilih untuk keluar daripada kawasan tersebut dengan mendaki bukit menerusi jalan belakang villa berkenaan. Ketika hendak keluar daripada kawasan itu, seorang remaja perempuan menegur rakan lain setelah terlihat kelibat di sebatang pokok berhampiran. Remaja itu menuding jarinya ke arah pokok berkenaan. Tidak semena-mena, dia meracau-racau seakan kena rasuk. Bermula daripada situ, kami diganggu apabila seorang demi seorang diserang histeria, katanya.
Tidak tahu apa yang perlu dilakukan, Ijat memberitahu, mereka hanya memainkan video bacaan ayat Al-Quran dan azan di YouTube. Katanya, setelah melalui pengalaman menakutkan itu, mereka nekat meninggalkan tempat itu, namun sekali lagi terkena gangguan penunggu di situ. Ketika kami semua sudah melangkah keluar, ada seorang remaja perempuan lain tidak berganjak, masih berada di pekarangan banglo itu dan matanya terkelip-kelip. Ia tidak memberi sebarang respons apabila ditegur, hanya berdiri terpaku. Ketika dihampiri, ia tiba-tiba rebah dan tidak sadarkan diri, katanya. Setelah berada di jalan besar, ada yang terus pulang ke rumah, hanya kami bertujuh masih bersama. Kami bertujuh pun singgah di kedai makan sebelum berehat di surau berhampiran. Tambahnya, ketika sedang baring di surau, seorang rakan yang dipanggil Black tiba-tiba meracau dan mulut terkumat kamit seperti bercakap sesuatu. Apa yang saya ingat, dia cakap aku nah barang aku. Itu sahaja. Kehadiran kami di surau itu disadari anggota polis yang kemudian menghalau kami dari situ, ujarnya. Ijat berkata, selepas kejadian itu, ia tidak pernah lagi menginjakkan kaki ke Villa Nabila. Tes. Bismillahirrahmanirrahim. Kehilangan 23 pelajar selepas memasuki tur Villa Nabila yang terletak di Jalan Skudai, Johor Bahru, Johor. Siapa yang beritahukan aku hilang Nabila? Ada aku hilang ingatan ya? Dengar suara orang menangis, suara orang minta tolong. Bingung mahu dia ke apa ke, semua tak betul. Selepas kes kehilangan remaja di villa tersebut, memang ada pun kerja-kerja perobohan. Seperti roboh. Pasal tu untuk rumah lah. Tapi sampai sekarang kita masih boleh tengok yang rumah tu masih gah lagi berada di situ. Mau cerita, tapi bos saya tak ngasih tahu. Semua orang bekerja itu suruh tutup mulut. Dia kata, are you ready to accept the consequences that gonna happen after you make this story? Saya Ashraf. Saya Amar. Betul tempat ni berhantu. Macam-macam aku dengar pasal tempat ni. Asal nak kena roboh tempat ni ya? Dulu masa saya pecah, tiba keluar darah. Orang nak percaya tak percaya, terpulang. Rasa macam kita berpusat kat situ, kat tempat situ. Macam tak pergi ke mana lah. Tak tahu nak buat apa lagi. Abang? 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 Itulah tadi cerita dari bangunan Villa Nabila, bangunan yang paling berhantu di Malaysia. Apakah kalian mau berkunjung ke sana? Bagaimana menurut pendapat kalian, apakah bangunan villa ini masih berhantu sampai sekarang? Tuliskan jawaban Anda di kolom komentar. Itu saja untuk video kali ini. Jangan lupa untuk like, subscribe, komen, serta bagikan video ini kepada teman-teman kalian. Next, jumpa di video selanjutnya.